Sabi kalau kita semelih ayam, semelih lembu di masa hayat mazbuh, hukum tak boleh makan dah. Lembu tepuh di kereta, hayat mazbuh dia panggil dia, dia kerong, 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 dia kerong lembu tu. Pada adat mati dah walau tak semelih pun. Mari tengok sore, ah tak ada jalan dah. Kalau lembu sampai tangan ni dia mengata, tak ada jalan dah. Bangak semelih. Bangak tak imeh, pisah. Itu dia. Apa? Lembu tepuh di mutu. Apa? Lembu tepuh di kereta. Ha, kita buat besar sikit. Lembu tepuh di kereta. Bangak tak imeh, pisah. Bangak pisah. Apa? Kena bangak ambil pisah. Ha, tak bangak kena munggu nak mati dah ni. Ha, ya tengok, ya tengok. Kita tak khabar. Ayat kita baca. Bangak pisah. Bangak pisah. Apa? Lembu nak mati dah. Ataupun kita panggil lembu tu nak mampus dah. Ha, jadi nak semelih we cepat-cepat. Bila kita semelih cepat-cepat, we boleh semelih mati cepat. Apa kata kalau tak semelih? Dia mau kata adat, tengok dengan adat ni, tak semelih pergi. Kalau tak semelih pun mati ni. Sebab apa? Akan dia koma lembu tu. Koma dah, lembu tu koma teruk dah. Kalau tak semelih pun mati pada adat. Ingat deh, ingatlah kaum ibu dan bapa sekalian, kalau lembu pun baik, ayam pun baik, siapa sini dah semelih tak boleh makan. Hari kita semelih, kalau semelih lagi juga, hari dah kita makan lembu tu sebab bangkai. Hai, bangkai gano pula semelih, bangkai gano kita semelih, bangkai gano lembu tu kita semelih, ya macam caca darah. Tu dia panggil, itulah menanda kata hayat mazbu, hayat mustaqirah. Waktu kita semelih, macam. Waktu kita semelih, darah tu becah misalnya. Dan gelepak. Ni menanda kata hayat mustaqirah. Hai, itu dia panggil lazim sebelah. Bukan. Bukanlah, bukan lazim dua belah tu. Bukan tiap-tiap darah macam, ialah hayat mustaqirah. Bukan tiap-tiap gelepak yang kuat, hayat mustaqirah. Bukan. Dia panggil lazim sebelah. Ha, tak mesti gelepar yang kuat ialah hayat mustaqirah. Kadang-kadang gelepar yang kuat tapi hayat mazbuh. Kadang-kadang darah tu macam kuat, hayat mazbuh. Supaya kita misal tak ni. Jadi kita misal tak ni, katanya lembu tepuh di kereta, gelepalah dia. Lembu tepuh di kereta kita semelih, gelepalah darah canglah. Tapi dia semelih masa tu dia panggil tak cukup kakak. Maknanya kita pergi semelih ketika hayat mazbuh dia panggil. Bila ketika hayat mazbuh, hukum dalam fiqh kata mayit, dia panggil bangkai. Pergi semelih bangkai. Bila pergi semelih bangkai, tak sah. Tak boleh kita nak makan. Tak boleh kita nak makan. Kalau kita pergi semelih binatang kucing misal, kita semelih cukup dengan meri putuh, dengan wadajai putuh, dengan darah macam tadi semelih nak kucing. Semelih kerana kucing, semelih kerana hema, tak boleh makan. Gajah kita semelih, tak boleh makan. Apa? Bangkai. Benda tak beri kita semelih. Gajah tak boleh semelih. Apa dia panggil? Tak boleh makan. Kucing tak boleh semelih. Renak tak apa? Kucing tak boleh. Pagi semelih juga. Harai betul semelih tu. Pagi semelih juga. Harai makan. Bangkai. Begitu juga lembu boleh kita makan. Ayam boleh kita makan. Pergi semelih waktu hayat mazbuh, haram kita semelih. Bila semelih juga bangkai. Oleh itu cuba tengok kita perhati orang-orang okay, bangak bangak pisah tu imeh, bangak pisah berapa nak pergi semelih cepat-cepat. Bangak minta pisah tu menanda kata takut mati. Oleh itu jaga puak kita sekalian, kalau kita pergi semelih juga masa tu orang okay, panggil bangkai, haram kita makan. Semelih gedak tu gak. Dia buat suk kat masjid ke misal dia. Kelor yang malam ni apa? Lembu tepuh di kereta. Kambing tepuh di kereta. Kelor malam ni. Tu. Lepas tu buat jam malam orang mengajar pula dah. Oh hebat. Jadi habis kawal orang panggil dah. Jangan lagu tu. Allah, Masya Allah deh.